Hai semua, hari ini saya akan bercerita tentang Hari Gawai. Hari Gawai merupakan pesta tahunan yang disambut oleh orang Dayak di Sarawak, Malaysia dan Kalimantan Barat, Indonesia. Sarawak terletak di timur Malaysia di Kepulauan Borneo dan merupakan satu daripada dua negeri yang membentuk timur Malaysia. Pesta Gawai ini merupakan cuti umum di Sarawak dan Majlis Keagamaan dan Sosial yang diiktiraf sejak 1957. Pesta ini disambut sebagai hari kesyukuran atas hasil tuaian yang melimpah ruah dan masa untuk merancang musim penanaman yang baru. Pada kesempatan ini, saya ingin mengucapkan Selamat Hari Gawai Gayu Guru Gerai Nyamai. Sekian, terima kasih.